Salam sejahtera, Duli Yang Amat Mulia Tunku Mahkota Ismail, Pemangku Sultan Johor berangkat ke Majlis Sambutan Maulidur Rasul Peringkat Negeri Johor tahun 1446H-2024M yang berlangsung di daerah Kota Tinggi, Johor pada 16 September 2024. Allah peliharakan Sultan, His Royal Highness Tunku Ismail, the Regent of Johor attended the Johor State Maulidur Rasul 1446H-2024M celebration in Kota Tinggi, Johor on 16 September 2024. Allah peliharakan Sultan.